Seorang wanita maut selepas motosikal ditunggangnya dirempuh sebuah motosikal lain. Kejadian berlaku pukul 10.25 pagi di Jalan Kuala Ibai berhadapan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Sultan Sulaiman, Kuala Terengganu. Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu Assistant Commissioner ACP Muhammad Nur Azli berkata mangsa Mazanah Mamat, 50 tahun dari Kampung Raja Baram, Cendering meninggal dunia di lokasi kejadian. Mangsa dalam perjalanan dari Cendering menuju ke Kuala Terengganu manakala Muhammad Amirul Ashraf dari arah Marang menghala ke SMK Sultan Sulaiman. Siasatan awam mendapati Muhammad Amirul dari arah bahu kiri jalan telah masuk ke laluan utama dan bergesel dengan motosikal ditunggangi mangsa. Mayat mangsa dibawa ke Forensik Hospital Sultanah Nur Zahirah untuk tindakan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.